Apa yang diusahakan dilakukan oleh negara-negara jiran, masa yang sama kita akan teliti kesesuaian dan kewajaran bagi negara kita sendiri. Ramai di kalangan rakyat Malaysia yang menggunakan sebagai contoh platform TikTok Shop untuk mereka menjual barang. Hari tu ura-ura bagi tahu kata TikTok Shop Indonesia nak tutup. Lepas tu tutup betul-betul 4 hari bulan. Lepas tu sekarang ada ura-ura bagi tahu pula nak buka balik TikTok Shop. Agak-agak mencabar. So buat masa ni kita pun tengah kurangkan kuantiti juga dalam masakan. Saya harap peniaga lain harap bersabar juga. Sebelum menonton videonya, pastikan Anda sudah menekan tombol like dan subscribe. Halo geng, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zainal Satori. Baik geng, sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang berpositif, dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Baik geng, seperti biasa, hari ini saya akan mereaction salah satu video. Saya mendapatkan informasi yang kemarin di Indonesia itu TikTok Shop ditutup. Nah, sekarang di Malaysia, geng. Yang katanya di Malaysia sini juga akan ditutup. Waduh, gimana nanti ya nasibnya para TikTok Shop Seller Center yang berjualan di situ. Dan konon katanya saya membaca dari komentar-komentar para netizen Indonesia itu bilang katanya Malaysia ini menirukan Indonesia. Apakah benar hal tersebut? Jom langsung kita tengok video beritanya, geng. Kerajaan akan meneliti tindakan diambil Indonesia yang mengharamkan transaksi e-dagang dalam platform TikTok Shop sebelum merangka langkah yang bersesuaian di negara ini. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadzim memaklumkan beliau pernah menerima aduan orang awam yang menzahirkan kebimbangan jika langkah sama diikuti oleh kerajaan. Namun pada masa sama, beberapa perniagaan besar turut membangkitkan isu berkaitan persaingan harga terhadap produk-produk yang dijual menerusi platform berkenaan. Ramai di kalangan rakyat Malaysia yang menggunakan sebagai contoh platform TikTok Shop untuk mereka menjual barang. Tapi masa yang sama, saya akan minta pihak SKMM dan juga Kementerian Komunikasi dan Digital untuk meneliti asas yang dinyatakan oleh kerajaan Indonesia untuk mengekang TikTok Shop. Menurut Fahmi, kerisauan pelanggaran penggunaan data peribadi pengguna turut diambil perhatian dan pihaknya akan berbincang dengan TikTok bagi mengetahui perinciannya. Jadi ada beberapa isu di situ yang saya lihat wajar untuk pihak Kementerian Komunikasi dan Digital dan juga SKMM teliti. Aspek-aspek kepenggunaan ataupun aspek-aspek data personal data protection. Ya, jadi ini yang saya rasa dalam masa terdekat saya akan panggil pihak TikTok. Ya, saya dapat aduan ya sama ada daripada orang awam maupun daripada beberapa gedung yang besar. Jadi di peringkat Kementerian Komunikasi dan Digital kita tidak akan ambil sambil lewa ya, apa yang diusahakan dilakukan oleh negara-negara jiran. Masa yang sama kita akan teliti kesesuaian dan kewajaran bagi negara kita sendiri. Ramai di kalangan rakyat Malaysia yang menggunakan sebagai contoh platform TikTok Shop untuk mereka menjual barang. Tapi masa yang sama, saya akan minta pihak SKMM dan juga Kementerian Komunikasi dan Digital untuk meneliti asas yang dinyatakan oleh kerajaan Indonesia untuk mengekang TikTok Shop. Saya rasa pihak TikTok perlu tampil untuk bagi penjelasan kerana salah satu aduan ataupun asas kepada kenapa TikTok Shop dilarang di Indonesia ialah satu predatory pricing yang berlaku terhadap produk-produk yang akhirnya memangsakan pengusaha tempatan di Indonesia. Justru isu yang wajar dilihat oleh KKD dan MCMC ialah aspek kepenggunaan atau perlindungan data pribadi. Pihaknya akan mengadakan pertemuan bersama wakil TikTok untuk berbincang berhubung isu tersebut.
Isnin lalu, Menteri Perdagangan Indonesia Zulkifli Hasan mengumumkan Indonesia mengharamkan transaksi e-dagang dalam platform media sosial TikTok yang memberi pendapatan tinggi peniaga dalam talian. Langkah tersebut yang berkuat kuasa serta-merta bertujuan melindungi peniaga di luar talian dan pasaran kerana harga yang ditawarkan terlalu murah hingga menjejaskan perniagaan kecil dan sederhana di luar premis. Selain itu, ia juga untuk menghalang penggunaan data pribadi dalam kepentingan perniagaan, sekaligus ekosistem perdagangan elektronik yang adil, sihat lagi bermanfaat. Jadi masih tahap di penelitian ya, yang di Malaysia sini belum pasti akan ditutup, tapi masih di penelitian, penyelidikan. Karena banyak sekali barang-barang yang ilegal masuk lewat TikTok, dan otomatis TikTok ini yang katanya tidak membayar pajak dalam pemerintahan, katanya seperti itu. Nah, sekarang kita lihat ya, ada lagi salah satu orang Indonesia yang ada di Malaysia, dan beliau juga berkomentar tentang hal tersebut. Video dan komentarnya itu seperti apa, coba kita simak dan saksikan bersama-sama. Hari tu Ura-Ura bagi tahu kata TikTok Shop Indonesia nak tutup. Lepas tu tutup betul-betul 4 hari bulan. Lepas tu sekarang ada Ura-Ura bagi tahu pula nak buka balik TikTok Shop. Dan kita ni di Malaysia pun macam tu juga. Sekarang ni kita punya Menteri Komunikasi dan digital YB Fahmi Fazil kan pun dah bagi tahu, dah keluar statement dah, dan dia pun akan buat kajian juga. Benda ni bukan senang-senang je nak tutup, betul tak? So sebagai seorang yang memang aktif beraffiliate, dan ramai juga kawan-kawan aku yang sekarang ni berjaya buat duit dengan affiliate, terasa terkesan, rasa sedih, rasa macam kerajaan tolonglah jangan tutup TikTok Shop, jangan tutup affiliate. Sebab ramai dah sekarang ni yang dapat membantu keluarga, membantu family, yang dapat membantu suami dalam menjana pendapatan daripada rumah melalui affiliate punya program daripada TikTok sendiri. So sekarang ni tutup ke tak tutup ke TikTok Shop, tutup ke tak tutup ke program affiliate dekat TikTok, kita ni sebagai manusia kena teruskan hidup. Bukannya maksudnya kita dah dengar hari ni TikTok nak kena tutup, Ura-Ura nak kena tutup, kita nak kena stop daripada buat affiliate. Tak, tu bukan benda yang betul lah. So untuk standby, kalau betul-betul TikTok Shop tutup kat Malaysia, apa kita punya standby? Betul tak? Apa yang kita nak standby untuk diri kita? So kepada yang tengok video ni, apa pendapat hampa kalau TikTok Shop Malaysia ditutup? Sebenarnya di Indonesia itu bukan ditutup, tapi diperbarui, di penelitian, diteliti. Kalau ada yang melanggar undang-undang, kan setiap negara itu pasti mempunyai undang-undang ya, dan pemerintah kita Indonesia yaitu Bapak Joko Widodo itu menutup sementara, itu pasti ada alasannya, dan alasannya ternyata ada salah satu barang hal yang ilegal masuk ke Indonesia secara tidak langsung. Kalau dibiarkan, kita bisa dijajah secara halus oleh negara China, karena aplikasi TikTok ini dari China sana. Jadi begitu geng, jadi bukan ditutup, dan sekarang itu di Indonesia sudah dibuka lagi, bukan dibuka ya, tapi sudah diatur lagi, di setting. Jadi antara nggak seperti dulu. Kalau dulu kan transaksi langsung itu boleh, dan sekarang itu sudah seperti di Lazada ataupun Shopee seperti itu. Jadi dibedakan lah ya antara TikTok media sosial dan TikTok penjualan seperti itu. Nah, sekarang kita tengok lagi pandangan atau pendapat dari warga tempatan Malaysia itu bagaimana. Coba langsung kita simak videonya. Guys, kita tak nak gaduh-gaduh dekat komen ke apa. So as satu negara, kita nak kerajaan buat tindakan yang sepatutnya demi negara kita, untuk kita semua juga. Satu point yang korang mungkin lupa dari segi entrepreneur. Kalau korang tengok dekat TikTok Shop, sometimes orang yang buka kedai ni, dia tak ada staff. Kadang-kadang dia hanya buka kedai dia sendiri. Mungkin dia baru blow up, lepas tu dia boleh jual dengan harga murah. Tetapi bila dia nak grow, dia kena kira orang kata kos-kos yang lain, seperti kos pekerja, kos overhead. Mungkin ada adik-adik saya ataupun mungkin ada orang yang baru start bisnes, dia tak perasan lagi benda tu. Di mana sekarang ni kalau dia untung 10 sen, 20 sen ataupun RM1, RM3, dia rasa okey. Tetapi bila you punya bisnes dah grow, you need certain net margin untuk make sure you punya bisnes tu boleh sustain. Korang tahu tak, dia ada banyak sangat aspek, daripada segi tax, daripada segi keluarkan data daripada negara, lepas tu daripada duit dikeluarkan daripada negara. So that's why kerajaan mengambil langkah untuk mengkaji dulu.
So that's why I buat video sebelum ni, I nak bagi awareness supaya korang seorang peniaga, apa yang korang boleh buat adalah korang boleh start untuk gain database and everything, simpan semua siap-siap. I juga nak beritahu sikit lah kalau korang gaduh-gaduh kata tak boleh dapat harga murah, korang is okay kalau beli barang lokal tapi berkualiti. Bukan maksud beli barang mahal tau. Bila korang support lokal, yang grow ni pun lokal. Contoh kalau korang beli skincare, yang formulakan produk tu juga adalah orang lokal. So kita menyupport kita punya lokal untuk grow to another level. Dan bila lokal ni grow, dia akan memberikan wang tu kembali dalam negara, dan negara kita boleh berkembang pesat dan boleh bersaing bersama negara-negara pesat yang lain. Satu poin ni mungkin ramai juga yang tak tahu ataupun mungkin terlupa, di mana bila kita boleh meningkatkan ekonomi negara, kita dapat meningkatkan kadar pemberian beasiswa supaya kita boleh menghantar pelajar-pelajar kita yang muda-muda ni pergi belajar untuk kembali ke Malaysia nanti dan menjadi tenaga kerja yang berkemahiran tinggi. Jadi dekat situlah negara kita akan start untuk berkembang bila ada tenaga-tenaga kerja yang pakar. So guys, kalau I nak ulas memang panjang. So nanti I ulas lagi. So apa pendapat korang? Cuba komen dulu. Nah, begitu yang sudah dijelaskan sama kakaknya tadi, yang insya Allah semuanya itu paham, dan saya yakin sekali penonton saya ini sangatlah cerdas dan pandai. Nah, sekarang kita tengok lagi bagaimana pendapat berniaga di Malaysia yang offline, yang berjualan di tepi jalan, seperti ya jualan apapun yang di tepi jalan. Kita tengok satu video bagaimana pendapat korang tentang hal ini. Cuma langsung kita simak videonya, geng. Cik Rosa. Ya, saya. Selamat pagi. Selamat pagi. Cik Rosa nak tanya lah. Okey. Cik Rosa sekarang berniaga macam mana? Berniaga memang agak slow juga sekarang. Yelah, di zaman-zaman macam ni memang agak-agak mencabar. So, buat masa ni kita pun tengah kurangkan kuantiti juga dalam masakan. Saya harap peniaga lain harap bersabar juga. Macam kita pun tengah bertahan. Jangan give up, jangan down. Teruskan usaha kita untuk naikkan jualan ke betul. Bagaimana pula dengan reaksi peniaga-peniaga lain, kawan-kawan Cik Rosa yang berniaga macam Cik Rosa, apa dia punya komen sekarang? Sama juga. Memang kita pun ada dalam grup peniaga pun memang semua pun mengeluh. Kita memang tengah bertahan dan harap-harap semua peniaga-peniaga kat luar sana bersabar banyak-banyak lah. InsyaAllah selepas ni kita akan bertambah lagi rezeki lah. Oh, okey, Cik Rosa, terima kasih. Terima kasih kepada Cik Rosa, terus bersemangat dalam mempertahankan perjuangan perniagaan ni. Ya, betul. Terima kasih Cik Rosa. Bye bye. Benar sih ya, yang penting kita itu berusaha dan terus semangat. Masalah rezeki biar Tuhan yang mengatur. Yang penting kita sudah ikhtiar, sudah berusaha. Apabila kita diberi rezeki yang lebih seperti kekayaan, ya kita syukuri, kita manfaatkan yang sebaik mungkin. Apabila ada orang yang butuh bantuan, ya harus kita bantu. Begitupun dengan kalau nggak ada perkembangan atau kita itu sama Tuhan hanya diberi segitu aja, nggak masalah. Tetap kita syukuri, tapi yakinlah usaha nggak akan mengecewakan hasil. Saya Zainal Satori, seorang TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.